Pendapat Imam Ibnu Katsir dan Imam At-Tabari, Hafiz Ibnu Katsir melaporkan, seorang pemuda berkata kepada Barra bin Azib al-Ansari, sekiranya aku merempuh ke barisan musuh, lalu mereka membunuh aku, apakah aku akan membinasakan diriku dengan tanganku sendiri? Beliau menjawab, tidak, kamu tidak membinasakan diri kamu sendiri. Allah berkata kepada Rasulullah, oleh itu, berperanglah, wahai Muhammad, pada jalan Allah bagi membela Islam daripada pencerobohan musuh. Kamu tidak dibebankan selain daripada kewajiban kamu sendiri. Ayat ini menyebut tentang nafkah, yaitu meninggalkan nafkah untuk berjihad. Imam At-Tabari melaporkan dalam tafsirnya, daripada Abu Ishaq As-Sabi'i, berkata, aku berkata kepada Barra bin Azib, seorang sahabat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, wahai Abu Imarah, seorang pemuda berhadap dengan 1000 orang musuh, lalu meluru masuk ke barisan musuh. Tetapi dia sendiri sahaja yang merempuh masuk, adatnya dia akan terbunuh, tidak mustahil. Apakah dia termasuk dalam kalangan orang yang Allah sebut dalam kata-katanya, jangan kamu membinasakan diri dengan tangan, kamu sendiri. Dia kemudiannya berkata, tidak, dia tidak termasuk dalam kalangan orang yang Allah katakan itu. Dia akan membunuh musuh sehingga dia terbunuh. Dengan nama Allah, Tuhan pemuda ini, Imam Ibnu Taimiyah berkata, berdasarkan dalil cerita itu, ulama, 4 mazhab, yaitu Imam Asy-Syafi'i, Hanafi, Maliki, dan Hanbali, membolehkan seorang muslim merempuh pihak musuh seorang diri, sekiranya dia menyangka dia akan menang meskipun musuh pasti membunuh dirinya. Perbuatan muslim itu membawa manfaat besar kepada umat Islam. Kami sudah memanjang lebarkan perbincangan kami perihal perbahasan ini dalam tajuk-tajuk yang lain, pendapat Imam Syaukani. Imam Syaukani menyebut, kita mengira sesuatu hukum berdasarkan lafaznya yang umum. Bukannya berdasarkan sebabnya yang khusus. Setiap perkara yang dirasakan benar-benar akan merusakkan agama ataupun merosakkan dirinya di dunia, maka ia termasuk dalam kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Antara situasi yang termasuk dalam kata-kata Allah Subhanahu wa Ta'ala itu adalah seorang pemuda yang menyerbu masuk ke barisan musuh dalam satu peperangan, lalu berlawan dengan tentara musuh. Tetapi, dia tidak mampu melepaskan diri daripada cengkaman musuh dan tidak memberi apa-apa manfaat kepada kaum muslimin. Namun, ketika dia menggempur musuh memecahkan barisan mereka dan membahayakan diri sendiri, perbuatan itu memberi manfaat kepada mujahidin. Menakutkan dan menggentarkan jiwa musuh. Maka, situasi itu tidak membawa kepada kebinasaan, pendapat Syekh Rashid Reda. Pada zaman sekarang, Syekh Rashid Reda menyebut, antara perkara yang termasuk dalam perkara dilarang adalah menyerbu barisan musuh ketika peperangan. Dalam masa yang sama, dia tidak mengetahui selok-belok peperangan dan tipu daya yang dirancang oleh musuh. Perbuatan seperti itu termasuk dalam perkara yang tidak disyariatkan. Sikap itu menampakkan ketidakmatangan dan mengikut hawa nafsu. Ia bukan sikap yang membantu kebenaran. Ini bermaksud, perbuatan bahaya dalam pensyariatan Islam boleh dilakukan bagi menakutkan musuh-musuh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menggentarkan hati mereka. Mencari kemenangan dalam kebenaran, dan tidak mengikut hawa nafsu semata. Dr. Yusuf Al-Qaradawi berasakan, kebenaran sudah jelas terpampang. Cahaya terang menerangi kedua-dua belah mata. Semua kata-kata ini kembali kepada orang yang bertangguh. La ditujukan kepada mereka yang mentohmah pemuda beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan mereka dan ditambahkan petunjuk kepada kehidupan mereka. Mereka sudah menjual diri mereka ke jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mengorbankan nyawa, dan dibunuh demi menegakkan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah para mujahidin memusnahkan masa depan mereka dengan tangan mereka sendiri? Insya Allah, mereka tergolong dalam kalangan mereka yang syahid di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mereka tetap hidup dan tidak mati sama sekali. Mereka kekal dan tidak akan hilang. Kesimpulannya, perbuatan itu perlu dinilai berdasarkan kesan positif dan negatif yang akan dihadapi oleh umat Islam. Jikalau kita mendapati pada perbuatan itu terdapat kebaikan, maka kita perlu percaya dan bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan dalam surah Al-Anfal ayat 49, sesiapa yang bertawakal kepada Allah maka sesungguhnya Allah Maha Kuasa, lagi Maha Bijaksana.